Yang di-Pertuan Agong, Zahir rasa duka cita dan sedih atas pencerobohan serta serangan ganas tentera rejim Zionis terhadap rakyat Palestin, Masjid Al-Aqsa. Pusat Kuarantin dan Rawatan COVID-19 Berisiko Rendah PKRC MyApps 2.0 akan menambah 1,000 katil susulan peningkatan angka pesakit COVID-19 ketika ini. Bekas Pengetua Sekolah Menengah Jalan 4 Bandar Baru Bangi Selangor, Nurizan Mohamad diumum sebagai Tokoh Guru Kebangsaan 2021. Laporan penuh dalam astroawani.com dan Awani 7.45 malam ini.